Alhamdulillah, para jemaah sekalian yang dimuliakan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita semua dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakat dan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah, pada pengajian kita semalam yang di mana kita telah menyebutkan tentang rukun yang kedua dalam solat ialah rukun takbiratul ihram. Kita telah mengatakan takbiratul ihram itu adalah merupakan rukun yang pertama yang dia bersifat perbuatan, iaitu qauli, percakapan. Tapi dia bergabung dengan niat. Niat itu yang pertama, tapi niat itu diucapkan bersama-sama dengan dalam takbiratul ihram. Ya, takbiratul ihram kita dah mengatakan perkataan Allahu Akbar tak boleh kita tukar, tak boleh kita tambah, tak boleh kita kurangkan. Tetapi bagi orang yang lambat nak masuk niat, dia disunatkan untuk dia melafazkan niat sebelum dia angkat takbir. Jadi sebelum angkat takbir, dia usalli fardaz zuhri, jadi lafazkan niat. Kenapa? Itu sunatnya kerana nak mengingatkan dia apa nanti dia nak niat waktu dia takbiratul ihram. Jadi bila dia sudah masuk dalam fikiran dia, masuk hati dia, aku salat fardu zuhur 4 rakaat tunai kerana Allah. Jadi bila dia takbir Allah, dia dapatlah masukkan niat yang dia telah siapkan itu. Itulah sunatnya ke dalam mazhab Syafi'i, melafazkan niat. Dan kita telah mengatakan sunat kita angkat takbir itu dengan kita angkat kedua tangan kita. Jadi kita bila angkat tangan kita bersama-sama dengan takbir Allahu Akbar, kemudian kita pun letak di bawah pusat, atas pusat, bawah dada. Itulah sunatnya. Dan kita gripkan tangan kita yang kanan, kita gripkan tangan kiri kita. Kita letakkan satu jari ataupun 2 jari di lengan kita. Ini caranya kita pegang tangan kita, ya. Dan apabila kita mengangkat tangan kita tu, sunat kita angkat tangan tu bagi orang lelaki sejajar dengan telinga dia. Ni telinga kita. Jadi ibu jari kita tu sejajar dengan copeng telinga yang bawah. Ya, jadi itulah. Bukan mesti kena. Kalau nak kena, kenalah. Tak kena pun tak apa. Tapi pokoknya inilah posisinya. Jadi jangan kita ke bawah, jangan kita ke atas, jangan kita jauh, ya. Tangan kita dekat dengan telinga kita. Kalau sekira orang perempuan dia punya tangan dia tu dekat dengan dada dia. Dia tak perlu angkat sampai ke atas, tapi dekat dengan dada dia. Itu untuk orang perempuan. Ada beberapa perkara orang perempuan berbeza daripada orang lelaki di dalam solat. InsyaAllah nanti kita akan sebutkan satu persatu kemudian nanti. Dan ada juga cara kita mengangkat tangan itu dengan kita letakkan tangan kita dulu di atas dan kita takbir Allahu Akbar, kemudian kita letak bawah. Jadi ada beberapa riwayat yang menyebutkan yang pertama yang afdal ialah kita bawa daripada bawah Allahu Akbar, sampai bar tu sampai kat telinga kita. Kemudian kita letakkan ke bawah. Ada juga sampai Allahu Akbar, sampai bawah dada dan atas pusat. Baiklah para jemaah sekalian, itu beberapa perkara dalam takbiratul ihram. Dan kita telah sebutkan dalam pelajaran kita selain pada takbiratul ihram angkat tangan, kita disunatkan angkat tangan juga waktu kita nak pergi ke rukuk. Allahu Akbar, kita angkat tangan pergi rukuk. Dan sunat juga kita angkat tangan pada waktu kita bangun daripada rukuk pergi ke i'tidal. Sami Allah liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Dan sunat juga kita mengangkat tangan bila kita bangun pada rakaat kedua, masuk rakaat ketiga, Allahu Akbar. Itulah 4 tempat saja yang disunatkan kita mengangkat tangan waktu kita di dalam solat. Dan ada pun kita membaca takbir, sunat membaca takbir itu waktu kita nak pergi ke rukuk. Pada mula kita bergerak Allahu Akbar dan kita berhenti takbir itu apabila sampai ke tempat rukuk. Macam tu juga sunat bila kita nak pergi ke sujud, bila kita pada berdiri Allahu Akbar sampai ke sujud. Kalau nafas kita panjang lah. Kalau nafas tak panjang, apa nak buat?
Jadi begitulah juga bila kita bangun daripada sujud kedua nak masuk rakaat ketiga atau rakaat keempat, kita pun daripada bangun Allahu Akbar sampai kita berdiri. Kita pun kalau nafas panjang lah. Kalau nafas tak panjang, sekadar mana yang dapat. Pelajaran semalam ada juga saya menyentuh mengenai setengah perbuatan orang yang di mana dia merokok, dia rokok dulu, kemudian baru dia Allahu Akbar. Dan rokok baru Allahu Akbar. Jadi ini perbuatan ini menyalahi sunnah. Menyalahi sunnah tu bukan makna batal sembahyang dia. Ya, mungkin ada juga saya terima mesej, ada orang kata imam tu berbuat demikian kerana takut makmum tu dia bersama-sama dengan imam, waktu nanti imam baca takbir Allahu Akbar, nanti dia pun sama-sama rokok sama imam. Jawapan kita sebenarnya, setiap orang yang beribadat adalah wajib mereka itu mempelajari bab sembahyang, bab ibadatnya dia kerjakan. Kesilapan orang itu tidak menjadikan kita pula nak meninggalkan sunnah. Jadi kita tetap memegang pada sunnah apa yang Nabi tunjuk ajar. Tetapi kita tak katalah batal imam tu, ya. Cuma di sini ada perkara yang perlu saya sebutkan. Kalaulah sekiranya imam tu nak takut dia makmum tu sama-sama dia nanti kalau dia mula pada takbir Allah, nanti makmum pun ikut sama-sama. Jadi sini boleh imam tu dia dahulukan sedikit, dah pergi ke tunduk dah setengah 45 degree, kemudian dia pun Allahu Akbar, kemudian dah sampai 4 rokok. Begitu juga waktu nak sujud. Waktu nak sujud, dia pun dah setengah dah waktu rokok dia, Allahu Akbar, sampai ke sujud. Jadi makmum, walaupun makmum tu nak kejar dia, tapi makmum tu tetap di belakang. Tidaklah sampai imam tu perlu melambatkan tersangat-sangat lambat sehingga bila dah sampai sujud baru Allahu Akbar. Tidak, itu bukan caranya. Tapi sekali lagi saya katakan, itu tidaklah membatalkan sembahyang, itu menyalahi sunnah. Yang membatalkan sembahyang kalau dia niatkan dengan takbir itu untuk beritahu pada makmum yang dia rokok, untuk beritahu pada makmum yang dia sujud. Itu ada perkara yang diperbahaskan alim ulama. Dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala, apabila kita buat sesuatu yang bukan dengan perbuatan salat, maknanya untuk nak beritahu pada orang, walaupun orang tu ialah makmum, untuk beritahu pada orang, maka hukumnya dia seperti bercakap. Dan bercakap dalam salat tu batal. Umpamanya, orang datang ke rumah kita, ketuk pintu. Kita tengah sembahyang. Kita pun kuatkan suara, Subhanallah. Supaya orang luar tahu, oh aku ni, orang rumah tu tengah sembahyang. Itu sudah maknanya dia memberitahu pada orang. Jadi hukumnya batal sembahyang dia kerana dia sudah dikira bercakap. Kita akan bahaskan lebih panjang dalam bab perkara yang membatalkan sembahyang. Tapi ini kerana ada kena mengena dengan bab takbir tadi. Begitu juga kalau imam tersilap, kita makmum kat belakang, makmum kata Subhanallah. Apa tujuan makmum cakap tu? Kerana ingatkan imam dia silap. Maka dengan kerana dia nak ingatkan imam tu sahaja, niat dia itu, maka itu membatalkan sembahyang orang yang mengucapkan Subhanallah. Melainkan kalau dia niatkan zikir. Kalau dia niatkan zikir, waktu dia pergi rokok, dah sampai ke rokok, Allahu Akbar, dia niat zikir, bukan niat untuk ingatkan makmum. Ingatkan dia niat berzikir. Atau dia ingatkan dua-dua, ingatkan makmum dan juga berzikir. Itu masih dikira sah. Macam tu juga kalau kita tegur imam, imam silap, kita kata Subhanallah. Subhanallah tu untuk apa? Untuk kita zikir dan juga untuk ingatkan imam. Begitu juga orang ketuk pintu rumah kita, kita kata Subhanallah. Untuk apa tu? Untuk kita berzikir dan untuk ingatkan imam. Maka dengan itu, untuk ingatkan orang di luar rumah. Maka dengan itu tidak membatalkan sembahyang. Ini termasuk dalam perkara-perkara yang membatalkan sembahyang, mengucapkan lebih daripada 2 huruf yang bertujuan untuk sesuatu yang tak ada kena-mengena dengan solat. Ini hanya buat perteguran. Ini hanya untuk mengingatkan orang lain. Walaupun orang lain tu Pak Imam, walaupun orang lain tu ialah makmum di belakang. Jadi perkara itu perlu berhati-hati. Baiklah, kemudian ada juga soalan-soalan yang saya terima, ya, di mana saya nak melihat kembali dalam saya punya WhatsApp saya ni. Alhamdulillah bagus, jemaah-jemaah yang ada apa-apa pertanyaan tanya pada saya
Jadi boleh saya jawabkan, kalau mana saya boleh jawablah ya. Ustaz, saya nak yakin kalau kita solat sunat sebelum zuhur dan sesudah zuhur, dan solat sunat sebelum asar dan sebelum subuh, cukup dengan kita niat aku solat sunat zuhur dan semua solat-solat sunat misalnya, kita tak payah sebut usalli. Jawapannya bermaca usalli itu adalah sunat. Tetapi saya nak betulkan sini, kalau dia sembahyang sunat zuhur, maghrib, isyak, ini 3 sembahyang ni ada qabliyah, ada ba'diyah. Jadi dia kena sebutkan, aku sembahyang atau aku solat sunat zuhur qabliyah, aku solat sunat zuhur ba'diyah. Dia kena sebutkan qabliyah, ba'diyah. Kalau hanya kata aku solat sunat zuhur tanpa sebut qabliyah, ba'diyah, itu tak sah. Sebab dia tidak menentukan mana satu yang dia nak buat. Tetapi kalau solat sunat subuh dengan asar, maka dia hanya ada satu saja, qabliyah. Ba'diyah tak ada. Jadi kalau dia tak sebut qabliyah pun tak apa. Aku solat sunat asar, aku solat sunat subuh. Sah. Kenapa? Sebab dia memang ada satu saja, qabliyah. Ba'diyah tak nak sebut lagi bagus. Aku solat sunat subuh, qabliyah. Jadi itu mengenai soalan yang demikian. Dan mengenai apakah amalan untuk orang yang hidup pada si mati, hadiahkan Fatihah atau berdoa untuknya. Amalan yang paling baik untuk orang yang sudah meninggal, untuk kita orang hidup hadiahkan, ialah kita bacakan Quran. Bacaan Quran dan sedekah atas namanya. Ataupun kita nak membacakan Qul Huwallahu Ahad 3 kali seperti membaca satu Quran, ya. Dan Fatihah tu biasalah. Itu semua termasuklah amalan-amalan yang baik untuk kita hadiahkan kepada arwah yang si mati. Dan kemudian soalan, kalaulah makmum tetap ikut pergerakan imam at the same time, berarti solat makmum tersebut sah ke tidak? Jadi soalan di sini mengenai makmum sama imam. Dalam perbuatan makmum mengikut imam ni, ada kalanya wajib, ada kalanya sunat, ada kalanya harus, ada kalanya batal, ya. Wajib tu maknanya janganlah dia mendahului imam, dia belakang pada imam. Tetapi yang sunatnya, bagi imam sampai dulu. Imam dah sampai rokok, baru dia rokok. Imam dah sampai sujud, baru dia sujud. Itu yang sunat. Dan makruh, dia sama-sama gerak dengan imam. Imam rokok, sama-sama dia rokok. Makruh. Imam i'tidal, sama-sama dia i'tidal. Imam sujud, sama-sama dia sujud. Ini makruh, ya. Dan harus, kalau sekiranya dia lambat sikit pada imam, imam baru setengah nak pergi ke rokok, dia dah mula dah rokok. Dia belakang imam, tapi dia bersama-sama gerak. Imam nak turun pergi ke sujud, imam dah tengah-tengah nak pergi sujud, dia pun mula bergerak nak pergi ke sujud. Tapi dia masih belakang imam. Itu hukum yang harus. Itu yang banyak orang buat lah. Tapi yang sunatnya, kita biarkan imam sampai ke tempat tuju dia, barulah makmum itu turun untuk mengikuti imam. Dan haram kalau dia mendahului imam. Imam baru Allahu Akbar, belum nak bergerak pun, dia dah bergerak dulu pergi rokok. Imam belum sampai rokok. Imam baru Allahu Akbar nak pergi sujud. Imam belum nak sampai sujud, dia dah sampai sujud dulu dah. Itu haram hukumnya. Dan dalam larangan Nabi SAW, orang yang mendahului imam, Allah Ta'ala akan bangkitkan dia yaumul qiyamah, muka dia, kepala dia jadi kepala himar. Himar tu keldai. Kenapa? Keldai ni digambarkan sebagai haiwan yang bodoh. Jadi kenapa bodohnya dia? Kerana dia mengikut imam, tapi dia bukan ikut imam, dia mendahului imam. Jadi siapa yang imam? Dia imam ke atau apa imam yang imam? Inilah dia tuan-tuan ya. Jadi akhirnya di akhirat, dia akan dibangkitkan dengan menjadi kepala dia kepala kedai. Na'udzubillah min zalik. Baik, ada juga soalan yang terakhir yang saya dapat tu. Apabila kita kerjakan sembahyang jemaah makmum, waktu niat kita tidak niat makmum, cuma niat aku sembahyang fardu, zuhur, dapat tak fadilat sembahyang berjemaah? Salat berjemaah tidak dapat melainkan dengan niat ikut imam. Saya ulangi, wajib kita niat waktu kita takbir 3 perkara.
Aku solat fardu zuhur, sebagai contoh zuhur lah. Tetapi meniatkan ikut imam, baik sekali, bagus sekali dimasukkan juga dalam niat. Tetapi kalau orang yang nafas tak panjang, maka niat ikut imam ni boleh dilambatkan selepas bertakbir. Allahu Akbar. Kemudian dalam hati dia niat, aku niat ikut imam. Aku niat jadi makmum. Boleh. Tapi kalau dia tak niat ikut imam, dia tak niat dia tu jadi makmum, maka dia tak dapat pahala sembahyang jemaah. Dan satu perkara, Imam Nawawi rahimahullah ta'ala menyebutkan, andai kata sembahyang kita terikat dengan sembahyang orang lain, terikat tu maknanya apa? Kita ikut dia. Dia rokok baru kita rokok. Dia i'tidal, kita i'tidal. Dia sujud baru kita sujud. Maknanya terikat kita dengan dia tanpa kita niat kita jadi makmum, tanpa kita niat kita ikut imam, maka sembahyang kita batal. Kenapa? Sebab sembahyang kita terikat dengan orang, sedang kita tak niat ikut orang itu. Sebab tu di sini kita awas ya. Ini pun ada setengah kekeliruan di kalangan sebahagian daripada orang-orang yang sembahyang. Dia sembahyang, dia tak niat ikut imam, tapi dia ikut gerak-geri imam. Dia ikut gerak-geri kawan. Misal kata kawan jadi imam, kawan tu sembahyang sendiri. Dia pun nak ikut, tapi dia tak niat ikut jadi makmum, tak niat ikut imam. Maka kawan tu bergerak, dia bergerak. Habis ustaz, kalau kita sembahyang, kawan datang, dia lantik kita jadi imam, kita tak niat imam, habis dapat tak pahala jemaah? Jawapannya tak dapat kalau kita tak niat jadi imam. Habis macam mana? Kita tengah sembahyang, kawan pun datang colek kita, makna dia jadi makmum dah, kita jadi imam. Kita niatlah, aku jadi imam. Habis ustaz, kita dah rakaat kedua ni, tak apa, kita niat aku jadi imam. Jadi macam itulah caranya. Itu bab solat jemaah. Memang kita akan banyak perkara yang kita bincangkan ya. Termasuk dalam bab solat jemaah ni. Jadi kita akan nanti sampai pada babnya. Cuma ni dah ditanya ni, saya jawabkanlah ya. Ini pun masa dah berjalan juga ni. Dan sembahyang sunat mutlak teringat dengan waktu haram. Sembahyang sunat mutlak haram dilakukan dalam waktu haram. Habis ustaz kita dah angkat takbir. Dan angkat takbir itu dalam salatnya waktunya haram, maka wajiblah kita berhentikan dia. Sebab tu dalam waktu haram ya. Tetapi di sini nak berhentikan salat kita ni, dia mesti sampai kepada salam. Sampai salam maknanya mesti kita selesaikan rukuk, i'tidal, sujud, duduk sujud dan tahiyat akhir dan beri salam. Walaupun baru satu rakaat, kerana dia tak dikirakan sembahyang sunat 2 rakaat, tetapi kerana nak selesaikan dia. Salat kita tak boleh kita berhentikan dengan aku batal. Tak boleh. Dia mesti habiskan dengan salam. Sebab Nabi dah mengatakan salat itu bermula dengan takbir dan dihabiskan dengan salam. Dan soalan lagi, sembahyang qada terikat dengan waktu haram atau tidak? Salat fardu maupun dia qada atau adaan, dia tak ada waktu haram. Tak ada waktu haram. Bila-bila masa dia boleh sembahyang qada dan adaan ya. Itulah jawapannya. Wallahu alam. Masya-Allah ya. Panjang juga masa kita ambil untuk kita jawab soalan. Tapi tak apalah. Mudah-mudahan itu satu manfaat untuk kita semua. Baik, saya menyambung lagi dalam pelajaran kita, iaitu bab takbiratul ihram. Kita telah mengatakan takbiratul ihram itu ya ada sunat-sunatnya ya, adab-adabnya. Pertama, angkat tangan. Yang keduanya, memegang tangan kanan atau tangan kiri di pergelangan tangan. Dan yang ketiganya, melihat ke tempat sujud. Melainkan kalau kita depan Kaabah, melihat pada Kaabah. Melainkan kita tahiyat akhir atau tahiyat awal, kita lihat pada jari telunjuk kita. Dan yang keempatnya, tidak memejamkan mata tatkala melaksanakan salat. Dan jika dipejamkan, maka hukumnya adalah tidak makruh. Hal ini menurut pendapat yang kuat. Sedangkan menurut sebahagian ulama, hukumnya adalah makruh kerana menyerupai perbuatan orang Yahudi. Jadi di sini kalau kita salat, sunat mata kita buka, tengok tempat sujud. Melainkan ada orang dia pejam mata. Kalau dia pejam mata, apa hukum dia? Tidak makruh di sisi pendapat yang kuat. Tetapi ada juga ulama kata makruh kerana menyerupai
perbuatan ibadat orang Yahudi. Orang Yahudi dia hentak-hentak kepala dia kat tembok, the Wailing Wall tu, kalau siapa yang pernah pergi ke Baitul Maqdis, dia tutup mata dia. Dia hentak-hentak kepala. Menyerupai. Tapi di sini ada ulama mengatakan kecuali. Kecuali jika terdapat uzur. Uzur tu macam mana? Agar dia dapat khusyuk. Kalau dia buka mata, dia khayal. Orang lalu lalang dan macam-macam. Jadi dia tutup mata, jadi dia dapat concentrate, khusyuk. Maka itu dibolehkan. Maka itu yang lebih afdal, yang lebih utama. Itulah disebutkan oleh Imam Ibnu Abdul Salam rahimahullah ta'ala. Dan sunat dalam takbiratul ihram, memperhatikan tempat-tempat yang disunatkan diam dengan ukuran selama subhanallah. Ini kita perhatikan. Ada masa-masa kita disuruh stop, pause atau ambil nafas, ya, untuk pisahkan. Sekadar subhanallah. Subhanallah tak sampai 1 second setengah. Ya, subhanallah. Antaranya ialah di antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Jadi bila dia takbiratul ihram, Allahu Akbar, ambil nafas sekali. Lepas tu baru Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Jadi kita ada pisahkan dia. Dan di antara doa iftitah dan ta'awuz. Lepas kita dah ambil doa iftitah, wa ana minal muslimin, ambil nafas sekali. Kemudian a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nak masuk baca Fatihah. Dan antara ta'awuz dan surah Fatihah. Surah Fatihah bermula dengan bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau boleh kita a'udzubillah tu dipisahkan dengan bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ambil nafas satu nafas, lepas tu bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak ambil nafas pun, kita stop saja, pause saja. Sekira-kira tak bersambung. Dan di antara akhir surah Fatihah dengan amin. Waladdallin. Ambil satu nafas. Amin. Andai kata tak ambil nafas, tapi kita pausekan dia. Waladdallin. Stop sekejap. Subhanallah. Seolah-olah kita baca subhanallah. Amin. Yang bagus kita ambil nafas lah kan. Dan di antara amin dan surah. Bila kita dah amin, kita baca, kita nak baca surah. Kita stop. Ambil satu nafas. Kita pisahkan dia. Jangan terus bersambung. Itu sunat-sunatnya. Jadi setiap satu bacaan tu pisahkan sikit. Sekadar subhanallah. Ambil nafas ataupun kita stop. Ya, kita pausekan dia. Dan begitulah seterusnya. Ini kalau kita sembahyang sendirian, lepas pada amin, kita pausekan dia, kemudian kita baca surah. Tapi kalau kita jadi imam, disunatkan berhenti dengan ukuran makmum membaca suratul Fatihah. Jadi kalau sekiranya imam tu dia bagi makmum can lah pula. Sebab masa dia baca Fatihah, makmum dengar. Kemudian bila waladdallin, makmum pula mula baca Fatihah. Jadi dia bagilah time pada makmum baca Fatihah. Jadi makmum bila baca Fatihah, apa imam tu nak baca? Imam bacalah doa ataupun baca selawat ataupun baca tasbih, ya. Dan di antara surah dengan rukuk. Dan di antara surah dengan rukuk. Antara surah kita dah baca dah. Qul huwallahu ahad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nak pergi rukuk, stop dulu, pause kejap, ambil nafas dulu. Kemudian kita pun pergi rukuk. Allahu Akbar. Jadi tertib, tak kelang kabut. Jadi sembahyang kita ni ada tertib. Di sini ada dia punya amalan bacaan imam semasa nak tunggukan makmum baca surah Fatihah. Amalan Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah ta'ala. Tatkala berhenti antara bacaan amin dan surah pada solat jahriyah, solat yang bacaan kuat, adalah sebagai berikut. Pada rakaat pertama, ya, jadi bila imam waladdallin amin, makmum baca Fatihah, rakaat pertama imam baca doa. Doa ini dalam ayat Quran, ya. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Ini doa dalam surah An-Naml ayat yang ke-19, ya. Ini doa ni minta pada Allah supaya berikan kepada kita sifat syukur pada nikmat Allah Ta'ala yang Allah beri pada kita dan kepada ibu bapa kita, dan dapat kita beramal amal yang soleh dan Allah redha pada kita dan masukkan kita dengan rahmat Allah dalam golongan hamba yang salihin. Bagus doa tu. Itu rakaat pertama lepas Fatihah kita, sementara tunggukan makmum nak baca Fatihah sebelum kita baca surah.
Pada rakaat kedua ini bagi imam lah. Imam dia berhenti untuk bagi makmum baca Fatihah. Jadi imam baca doa pula antara Fatihah dengan surah. Pada rakaat keduanya, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa na'amala salihan tarda wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Ini surah Al-Ahqaf ayat yang ke-15. Ini semua dalam Quran ya. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang bersyukur pada nikmat-Mu dan nikmat yang Kau telah beri pada aku dan pada dua ibu bapakku, dan dan berikanlah aku pada beramal yang soleh, dan ridailah aku dan perbaikilah dalam zuriatku, dan aku bertaubat padamu dan aku daripada golongan muslimin. Ini bagus doa-doa ni. Itu doa bagi imam sambil menunggukan makmum membaca Fatihah ya. Habis ustaz kita tak hafal. Tak hafal macam saya kata tadi lah, kita baca subhanallah, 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 alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, ataupun baca doa yang mana-mana. Tapi semua ayat Qurannya, kita tak boleh baca doa sendiri-sendirinya. Semua mesti pada ayat Quran. Jadi kita anggarkanlah berapa lama makmum tu baca Fatihah. Lepas tu kita bacalah surah pula ya. Dan sunat membaca doa iftitah dan ta'awuz setelah takbir. Jadi setelah takbir itu kita baca doa iftitah Allahu akbar kabira. Lepas pada Allahu akbar kabira kita baca wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard. Sampailah akhir yang biasa kita bacalah ya. Dan sunat membaca ta'awuz pada setiap rakaat dengan suara pelan. Jadi kalau kita semayang 2 rakaat ke 3 rakaat ke 4 rakaat, setiap kali kita bila masuk rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat, kita nak baca Fatihah, kita sunat baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baca ta'awuz. Ta'awuz tu maknanya permohonan perlindungan. Doa minta perlindungan. Perlindungan dari siapa? Daripada syaitan. Minta Allah lindungan kita daripada syaitan. Itu kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tapi bacanya perlahan. Kalau kita baca Fatihah tu kuat, kita baca a'udzubillah tu perlahan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baru kita baca Fatihah dengan kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Ada beberapa bacaan ta'awuz yang boleh kita ambil, tapi yang popular, yang biasa, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada juga yang disebutkan oleh sebagian ulama, a'udzubillahi samiil alim minasyaitonirrajim. Itu pun bagus. Ada juga sebagian ulama menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim innallahu was-samiul alim. Masya-Allah ya. Ada pilihan, tapi ambil yang simple lah. Kita orang biasa, kalau orang-orang alim, dia boleh buat pilihan lah sebab dia faham. Kita a'udzubillahi minasyaitonirrajim cukup. Dan sunat yang ke-8 pula, sunat membaca amin. Membaca amin ini, dia adalah makna amin tu, ya Allah kabulkan. Itu makna amin, ya Allah kabulkan. Lepas pada Fatihah kita baca amin. Cuma amin tu boleh ada beberapa bacaan ya. Saya nukilkan di sini ada 2 bacaan yang baik, yang biasa ya. Tapi ada 4 cara bacaan. Tapi yang biasa kita baca A tu panjang. Amin. Amin tu boleh sampai pada 4 harakat, boleh sampai pada 6 harakat ya. Tapi biasa orang kita buat 4 harakat. Amin ya. Ataupun 2 harakat. Amin ya. Itu yang biasanya. Dan ada juga yang dipendekkan A dia. Amin. Boleh ke? Boleh. Dua-dua tu ada dalam sebutan pada mazhab Syafi'i. Cuma mazhab Syafi'i yang afdal A tu dipanjangkan. Amin. Macam tu juga kita angkat takbir Allahu Akbar ya. Takbiratul ihram. Kadang nak masuk niat tu lambat. Jadi sebagian ulama membolehkan kita panjangkan sampai 6 harakat. Harakat tu apa? Harakat tu gerak jari. Gerak jari. Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itu gerak jari. Jadi kalau misal kita takbir Allahu Akbar. 6 harakat. Jadi itulah kalau sekira orang tu dia susah masuk niat. Cuma saya dah sebutkan pada bab niat, dalam mazhab Syafi'i, dia wajib muqaranah. Muqaranah tu berserta dengan takbir. Niat tu dalam masa takbir. Tapi mazhab Hambali, Hanafi dan Maliki harus, boleh kalau niat itu sebelum takbir. Sebelum takbir, jadi sebelum dia takbir, dia sudah standby niat. Aku solat fardu zuhur 4 rakaat tunai kerana Allah. Allahu Akbar. Habis ustaz kita mazhab Syafi'i, betul. Kita kena ikut mazhab Syafi'i kalau kita pegang satu mazhab. Cuma kalaulah andai kata ada orang sangat was-was, susah masuk, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Imam dah rokok pun dia main syaitan, dia godeh dia, Allah Akbar, Allah Akbar.
Jadi kalau macam tu, bolehlah dia memegang pada salah satu pendapat 3 imam tu. Dia pun niat aku solat fardu zuhur dalam hati dia. Allahu Akbar. Terus lepas tu dia teruskanlah sembahyang dia. Itu sebagai contoh je lah ya. Ya. Sunat melafazkan amin dengan mengeraskan suara pada solat jahar. Solat jahar tu solat baca kuat. Subuh, maghrib, isyak. Maghrib isyak pada 2 rakaat pertama lah. Jadi sunat kita kuatkan amin dia ya. Ini kalau kita jadi imam ya, ataupun jadi makmum ya. Bacaan amin bagi makmum hendaklah bersamaan dengan bacaan imam. Jadi imam ni dia bila dia baca Fatihah kuat, saya mintalah ya siapa-siapa yang jadi imam ya, kuatkan amin. Kenapa? Sebab bila amin dia kuat, makmum pun boleh follow. Kenapa? Kerana Nabi mengatakan sesiapa amin dia beserta dengan amin malaikat, diampunkan semua dosa dia. Dan bila amin malaikat beserta dengan amin imam. Jadi bila imam waladdallin, malaikat dah standby. Kita makmum kat belakang pun standby. Imam pun malaikat pun kita pun masuk amin sama-sama. Maka diampunkan semua dosa-dosa kita. Masya Allah, pahala besar. Tapi kadang-kadang imam tu waladdallin, senyap. Dia amin lah. Tapi pelan-pelan dia. Makmum nak ikut pun tak tahu dia amin ke belum ni. Jadi saya minta lah. Ni pahala besar. Diampunkan semua dosa. Kenapa kita nak rugi pula ya? Dah tentu Allah nak bagi kita pahala. Diampunkan dosa. Jadi mintalah. Kita yang bapak-bapak jadi imam kat rumah kan. Kita dah semasa 1 bulan. Dah dapat kursus jadi imam. Tak pergi kursus pun. Tapi dah semua dah jadi imam. Alhamdulillah. Baguslah tu ya. Jadi kita bila baca Fatihah tu, amin tu kita kuatkan sikit ya. Takkanlah pekit nak jerit. Tidaklah, cukup amin. Jadi makmum kat belakang boleh dengar. Makmum pun ingat. Jangan dia dulu pada imam. Ni imam belum amin, dia dah kat belakang. Itu maaflah itu tidak mengikut sunnah. Jadi makmum, sebab itulah kita kata kena belajar. Innamal ilmu bita'allum. Ilmu tu dipelajari ya. Bukan ikut-ikut saja. Mesti kena belajar. Sebab tu Nabi kata talabul ilmi faridatun. Belajar ilmu ni menjadi faridah, fardu, wajib. Tak belajar berdosa. Macam mana sembahyang kalau dia tak tahu ya. Dan sunat diam sesaat setelah membaca lafaz amin. Dan barulah dia baca surah. Jadi bila imam atau kita sendiri sembahyang sendirian, lepas baca waladdallin amin tu, kita ambil nafas 1 nafas ataupun sekejap. Lepas tu baru kita baca surah. Ya, jangan kelang kabut. Dan sunat setelah baca surah Fatihah dan sebelum membaca lafaz amin, untuk membaca Rabbighfirli wali walidayya wali jami'il muslimin. Ini sunat. Ini di setengah kitab-kitab ulama mazhab Syafi'i menyebutkan ya. Jadi bila kita jadi imam ataupun makmum ataupun sendirian ya, waladdallin, kita pisahkan dengan Fatihah kita dengan nafas Rabbighfirli wali walidayya walil jami'il muslimin. Amin. Satu itu baguslah. Cuma kadang-kadang kalau kita jadi imam, kita buat macam itu, makmum kat belakang ni dah standby, dia tak tahan, break tak makan, terus dia amin dulu. Pasal dia agak-agak tu, imam nak cakap amin, jadi dia dah boleh masuk amin. Tapi kadang tersilap, imam belum lagi amin. Jadi kalau kita nak baca doa macam tu, bagusnya kalau kita sembahyang sendirian lah. Ya? Kalau kita sembahyang jadi imam, kalau kita sembahyang jadi imam, takut makmum kat belakang ni break tak makan, dia terus amin sebelum kita amin. Tapi boleh, bahkan harus, bahkan sunat ya. Lepas waladdallin Rabbighfirli wali walidayya, ya Allah ampunkan aku, ampunkan kedua mak bapak aku, wali jami'il muslimin, dan ampunkanlah sekalian muslimin. Lepas tu amin. Itu doa bukan pada Fatihah. Jadi kita pisahkan waladdallin dengan Rabbighfirli itu satu nafas atau satu gap, satu pause ya. Jangan disambungkan ya, sebab dia bukan Fatihah, dia doa. Amin pun doa juga, sebab tu jangan disambungkan Fatihah. Ya, Fatihah tersendiri sebab Fatihah adalah wajib. Dan sunat membaca ayat-ayat Quran selepas pada Fatihah pada rakaat pertama dan rakaat kedua. Ya. Jadi bagi orang tu sembahyang dia jadi imam atau dia sembahyang sendirian, sunat membaca ayat-ayat Quran. Ayat Quran tu mungkin surah-surah pendek, Qul Huwallahu Ahad, Qul Ya Ayyuhal Kafirun ya. Kalau nak surah yang panjang pun boleh juga ya, kalau kita hafal.
Dan sunat kita membaca surah itu mengikut kepada tertib dia. Tertib tu maknanya tertib Al-Quran. Qul Huwallahu Ahad, Qul A'udzu Birabbin Nas, itu 3 surah yang terakhir kat belakang. Kita jangan letak rakaat pertama. Rakaat pertama Quliyah, rakaat pertama Alam Tarakai, tak apalah. Rakaat yang kedua tu yang berikutnya. Itu sunatnya. Tapi tak salah, tak berdosa, tak batal semayang. Kalau dia tongan terbalik tak batal. Cuma nak bagi tahu yang afdalnya ikut tertib, ya. Macam itulah dia, ya. Dan sunat dia panjangkan rakaat pertama punya bacaan dibandingkan dengan rakaat kedua. Jadi surah pada rakaat pertama biar panjang sikit. Surah rakaat kedua tu pendek sikit tak apa. Quliyah tu lebih banyak dia punya ayat dia. Qulhu 4 ayat. Quliyah ada 5 atau 6 ayat tak silap saya, wallahu alam. Jadi kita ambil yang surah yang panjang pada rakaat pertama, rakaat kedua tu pendek sikit. Kalau kita jadi imam, rakaat pertama tu memang sunat dipanjangkan surah, tapi jangan panjang sangatlah, takut makmum ada nak keluar pergi kerja ke apa kan. Jadi sunat panjang kenapa? Jadi ada makmum kat belakang yang baru nak masuk kan. Jadi seolah-olah kita bagi diorang ample time. Tapi niat dia jangan kerana orang. Niat dia kerana zikrullah. Niat dia kerana Allah. Jadi itu niat dia. Kita betulkan niat dia, ya. Bagi makmum yang tidak mendengar bacaan imamnya, dan apabila mendengar dan bagi makmum yang tidak mendengar bacaan imamnya, dan apabila mendengar bacaan imamnya, maka disunatkan bagi makmum untuk mendengarkan bacaan imamnya sendiri. Jadi kalau makmum tu dia tak dengar bacaan imam, dia boleh baca surah sendiri. Ni makmum lah. Imamnya suara mikrofon tak dengar. Ataupun suara imam tu terlalu halus sampai tak dengar kat belakang. Habis kita nak buat apa Ustaz? Kita tunggu saja. Kita boleh baca surah kita sendiri. Ya. Kalaulah sekiranya imam tu suara dia kuat, kita dengarkan dah bacaan imam tu. Jangan kita baca surah. Cukup dengan baca Fatihah saja. Masalah yang berhubung dengan rukun takbiratul ihram. Bagi orang yang tak mampu membaca takbiratul ihram, iaitu Allah Akbar dengan bahasa Arab, wajib dia belajar walaupun terpaksa musafir. Musa kata dalam negeri dia baru masuk Islam, tak ada orang nak ajar dia baca Allah Akbar. Wajib dia musafir untuk pergi belajar. Sebab itu rukun semayang. Yang keduanya, orang yang mengulang-ulangi takbiratul ihram 2 kali, 3 kali, 4 kali. Apakah hukumnya? Hukumnya sah salatnya jika diniatkan zikir. Dia dah takbiratul ihram pertama, Allahu Akbar. Dan niat. Kemudian lepas tu Allahu Akbar lagi. Tapi niat apa? Niat zikir. Memanglah ini tak disuruh. Sunat pun tidak. Tapi dah perangai dia macam tu. Allahu Akbar lagi. Dia niat apa? Niat zikir. Itu tak batal. Tapi kalau dia niat itu sebagai takbiratul ihram yang kedua, dia tak puas lah. Takbiratul ihram pertama, Allahu Akbar. Tak puas lah. Tak jadi. Kemudian takbir lagi, Allahu Akbar. Apa hukumnya? Alim ulama telah bahaskan perkara ini. Bila kita takbir yang pertama, itu sudah kira masuk dalam salat. Mungkin dalam hati kita niat tu ada bercelaru, setan masuk berkacau. Jadi kita dah kira macam dalam solat, kemudian kita angkat takbir yang kedua dengan kita niat lagi sebagai takbiratul ihram. Maka takbiratul ihram yang kedua ni membatalkan takbiratul ihram pertama, jadi solat kita tu sudah kira batal. Habis macam mana Ustaz? Kena angkat takbiratul ihram yang ketiga pula. Banyak sangat takbir. Itulah dia, ya. Masalah ni masalah orang yang was-was, ya. Sebab tu kalau sekiranya kita sebelum solat, sebelum angkat takbir, kita hadirkan hati kita, apa yang kita nak niat. Tapi kalau berlaku macam tu, kita Allahu Akbar, tak puas lah. Rasa macam tak cukup, niat kita tu ada kekurangan. Kemudian kita takbir kedua. Niat dengan tujuan takbiratul ihram juga. Maka takbiratul ihram yang kedua membatalkan takbiratul ihram pertama, maka kedua-dua yang itu batal, maka tidak salah salatnya. Habis nak macam mana? Dia kena angkat takbir yang ketiga. Atau satu cara lagi, dia batalkan takbiratul ihram yang pertama tu dengan melakukan perkara yang membatalkan sembahyang. Antara perkara yang membatalkan sembahyang yang paling mudah ialah berdehem. Berdehem? Berdehem batal ke Ustaz? Yes, berdehem ni batal. Mengeluarkan 2 huruf walaupun tak difahami,
maka membatalkan sembahyang. Ini akan kita bicarakanlah dalam bab perkara-perkara membatalkan sembahyang. Tapi dah kita kat sini, kita cakap jugalah. Jadi kita Allahu Akbar, alamak tak puas, macam ada something kurang lah kita punya niat tu tadi. Kita rasa macam ada silap. Kita nak batalkan. Kita dah batal lah tu. Kita betul-betul kan ready niat kita. Allahu Akbar. Jadi betul-betul. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Sebab tu di sini bab sembahyang ni kita kena belajar ya. Maaflah ya, bukan ni Allah susah you nak sembahyang. Bukan susah. Bila kita dah belajar, dah kita dah tahu sembahyang, dah tak payah sembahyang. Ustaz, tak payah? Bukan tak payah tak sembahyang, tak sembahyang tu setan. Tapi tak payah tu tak susah sembahyang. Kan dah senang. Dah belajar, dah tahulah ini boleh, ni tak boleh, senang. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puannya. Habis ustaz kita dulu-dulu pun ada buat macam tu, macam mana? Minta ampun pada Allah lah. Allah Ta'ala ni maha pengampun ya. Maha penyayang ya. Rahmat dia tu sangat luas. Jadi kita minta ampun dan maaf sajalah kepada Allah. Masuklah kita pada rukun yang ketiga. Berdiri tegak jika mampu dalam salat fardu. Wallahu a'lam ya. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Dalam kita punya pengajian kita pada petang ini, iaitu pada tanggal kita, iaitu 16 hari bulan Syawal dan bersamaan dengan tanggal 8 hari bulan Jun. Jadi mudah-mudahan dapat kita sambung lagi pada besok hari pada waktu yang sama. Mereka yang tak dapat ikuti pengajian pada petang ini, tak apa. Mereka boleh ikut nanti dalam kita punya FB. Semua saya punya pengajian ni semua recorded dalam FB. Dan saya pun akan masukkan juga dalam YouTube. Jadi tuan-tuan boleh refer balik ke sana. Boleh kita sharekan dengan kawan-kawan kita ya. Kesian kawan-kawan yang sembahyang tapi buat perkara yang membatalkan sembahyang. Ini baru rukun kedua je. Belum masuk rukun ketiga, belum masuk lagi rukun yang sampai ke-13 ya. InsyaAllah kita istiqamah lah ya. Untuk sama-sama kita mendekatkan diri kita pada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan mendapat keridhaan Allah Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Sampai itu saja untuk kita pada petang ini. Saya minta maaf banyak dalam penyampaian saya. Kalau ada salah silap dan terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua daripada Allah. Yang salah silap itu daripada kelemahan saya sendiri. Mohon ampun dan mohon maaf. Dan marilah sama-sama kita menandatangan Allahumma ya Allah. Kami bermohon padamu dengan nama-namamu yang agung dan sifatmu yang mulia. Kami mohon padamu ya Allah dengan berkat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampunkanlah semua dosa kami yang zahir dan yang batin. Ampunkanlah dosa ibu bapa kami, datuk nenek kami, guru-guru kami, pakcik makcik kami, adik-beradik kami, anak cucu kami, murid-murid kami, pegawai-pegawai kami dan sekalian mereka yang mengikuti program ini ya Allah. Ampunkanlah kami dan mereka dan semua umat Islam ya Allah. Ya Allah, angkatkanlah penyakit COVID-19 daripada kami, pada negara kami, daripada negara Malaysia, Indonesia, Brunei dan semua umat Islam di mana-mana dan seluruh dunia ini ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah kami. Kami tahu penyakit ini tidak diutus lagi oleh Engkau, melainkan kerana dosa-dosa kami. Kami bertaubat padamu ya Allah daripada sekian dosa-dosa kami. Terimalah taubat kami. Terimalah kami sebagai hamba yang Kau ridai. Andai kata kalau sudah sampai masa Kau mengambil nyawa kami, ambillah kami setelah kami mengucap kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan selamatkanlah kami daripada azab kubur, selamatkanlah kami daripada azab yaumul mahsyar, selamatkanlah kami daripada azab api neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah kami dapat bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam masa hidup ini sebelum mati kami, dan di yaumul mahsyar bersama-sama di bawah panji-panji Nabi kami dengan ibu bapa, datuk nenek kami, guru-guru kami semua ya Allah. Ya Allah, izinkanlah kami dapat minum air telaga Kausar dari tangan Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, peliharalah anak cucu kami, jadikanlah anak-anak kami orang yang soleh dan solehah. Kurniakanlah mereka yang sedang belajar, berikan mereka kejayaan dalam pelajaran mereka, dan kurniakan mereka dan kami semua rezeki yang halal diberkati. Ya Allah, kaum muslimin kami yang dalam kesusahan, Kau berikanlah mereka bantuan ya Allah. Bantulah mereka ya Allah yang terputus pencarian mereka, yang terputus keuangan mereka. Bantulah mereka ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, semua kami yang di sini mempunyai macam-macam penyakit, sembuhkanlah penyakit-penyakit kami dan sembuhkanlah penyakit mereka yang bermohon doa dari kami. Dan ya Allah, kami mohon padamu ya Allah, kabulkanlah semua hajat-hajat kami dan hajat sekalian hadirin dan hadirat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya, para jemaah sekalian, insya-Allah malam ini saya ada pengajian saya di masjid. Dia lepas maghrib di Masjid Sultan 7.30 malam, dan lepas isyak di Masjid Hasanah 9 malam. Tapi semuanya live streaming ya. Boleh tengok pada FB saya dan juga FB masjid, insya-Allah. Siapa yang ada masa silakan, yang tak ada tak apalah ya. Tapi itu pun memang pelajaran-pelajaran yang baik. Mudah-mudahan dapat kita manfaatnya. Sekian saja para jemaah sekalian. Dengan itu saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.